Okey. Okey, saya baru tengok Ali dah letak task kat sini. Cuma yang industri tu saya tak sure. Okey, tak apa. Kita discuss dulu. Okay, so for this task, itu kita bincang, kita nak cari dia punya general equation kan, general formula. So kita first kita buat x0 y0 substitute, and then kita cari x1 y1, x2 y2 and so on. So Ali dah buat dah. Okay, buat biru lah. Okay, so with this kita let u become yang apa, S tu kita jadikan U kan. Okay, U kosong. Okay, first kita dapat Y0 equals Y1 sama dengan Y0 minus sin X0. X1 sama dengan ni, X0 plus alpha Y0 minus alpha sin X0 plus beta. Okay. Okay, next kalau U equals to 1, you get Y0 minus sin X0 minus sin X1. Okay, next you will have, okay kita tengok kalau U equals to 0, Y sin minus sin X0, sin X0 ni can be apa, plus 1 or minus 1, betul tak? Ini. Okay, sin X0 ni can be either plus 1 or minus 1 kan? Okay, so first kali kita buat if first case. Okay, case 1, kalau sin x u equals to plus 1. Okay, so you will have y1 akan dapat y0, x1 akan dapat x0 plus alpha y0 minus alpha sin x0 adalah positif kan? Positif. So akan dapat plus 1 plus beta. So here you have x0 plus alpha y0 minus alpha plus beta. Okay. Doktor, y1 kan y0 minus 1. Sebab, sorry. Minus plus 1 jadi minus 1. Okay, betul. Okay, next. For u equals to 1, so that means you want to find y2 x2 lah. Again the same, for the same case, sin xu sama dengan plus 1, so you got this one. Ada ni tak? Nak tunjuk. Tak pernah. Okay. So this again y0 tolak x0 x0. So dia jadi macam y0 tolak 1 tolak 1. Betul tak? So dia dapat jadi y0 tolak 2. So ini y2 sama dengan y0 tolak 2, x2 sama dengan yang ni lah. So again sin x0 dengan sin x1 tu boleh simplify, dia jadi plus 1 je kan. Dia kat sini jadi apa? Saya dah buat dah kat bawah sini untuk bawah. Ini. Okay. So ini dah buat. Okay, settle. Betul. For y2 x2 you got this one. Okay, correct. For y3 you got this one. Correct. Okay, now kita nak cari general formula. So for the general formula, untuk yn akan dapat y0 minus n. Xn for x0 plus n alpha y0 minus summation of n alpha plus n beta. Okay, kalau nak guna yang ni, dah try guna cari y4 dengan x4 tak?
Saya check untuk Y 3 dengan 2 je. Saya tak check untuk 4 Okay. ni. Let's say kita try guna your general formula ni. Kita try cari X4 dengan Y4 kan. Okay. Let's see it's correct or not. So kita akan dapat here n equals to 4. So that means kita akan dapat Y4 sama dengan Y0 minus 4. Lepas tu X0 tu akan dapat X0 plus 4. 4. 4 alpha Y0 tolak. So ini summation from 1 until n. Okay, summation from 1 until n. So you will have alpha 1. Kalau n1 akan dapat alpha plus 2 alpha. Betul tak? Plus 3 alpha plus 4 alpha plus 4 beta at the end. Okay, so this one if you simplify you will have 1, 2, 3, 4 tambah jadi 10 alpha. Tolak 10 alpha tambah 4 beta. Okay, betul tak? So 4 alpha Y0 tolak 10 alpha plus 4 beta. Rasa nampak macam betul dah. Kalau ikut general. Okay. So okay, it's fine. So that means kalau kita tengok dia yang berubahnya kat sini kan. Okay, jap. Kita tengok kalau tengokkan yang berubah ni dekat sini. Yang ni tak ada masalah. Yang bahagian yang ni sebab dia macam tolak satu je kan. So ni tak ada masalah. Bahagian Y tak ada masalah. Dekat X ni, dia cuma ada dekat kawasan ni. Kawasan yang ni. So far kalau ini X2, ini yang ni 2 tak apa. Yang belakang ni. Yang belakang ni. Yang ni dengan yang ni. Macam mana kita nak simplify dia? First, you have the sequence. Actually kita boleh simplify lagi. So kalau U0. Okay. Kalau ni boleh, kita boleh buat macam this one minus alpha plus beta. Lepas tu minus 3 alpha plus 2 beta. Lepas tu minus 6 alpha plus 3 beta. Lepas tu minus 10 alpha plus 4 beta. Can you come up with a general form for this? Okay, Nancy, ni akan jadi ni minus 1 kat sini. Minus alpha ni, maksudnya dia darab dengan minus 1. Lepas tu dia jadi, daripada 1 dia jadi 3, lepas tu dia jadi 6, lepas tu dia jadi 10. Agak-agak dia jadi berapa lepas ni? 15. Okay, minus 15 plus 5 beta, betul tak? Lepas tu nanti akan jadi tambah, yes, tambah 5 tambah ni jadi. So macam mana kita nak simplify? Macam kita, kalau instead of guna summation, sebab nanti dia kena, kalau ada summation, nanti kita nak guna ni balik untuk point karya tu macam agak complicated sikit. Macam boleh guna tapi nanti nak derive tak salah pun. Tapi nak derive tu macam susah sikit lah. Sebab dia ada summation kan. Okay, for this part, beta, 2 beta, 3 beta, 4 beta on the right hand side tu tak ada masalah. Sebab dia just ni. Dia just tambah darab dengan ni je. So dia macam N beta, betul lah. N beta. Tapi yang dekat alpha ni, sebab sini ada alpha minus alpha kan. Sini pun ada N alpha.
So kalau kita tulis, dia jadi alpha y0. Lepas tu akan jadi 2 alpha y0, betul tak? Betul. 3 alpha y0, 4 alpha y0, 5 alpha y0, 6 alpha y0. Boleh ke saya simplify? Let's say lah kalau kita kumpulkan alpha tu sekali, kan kita collect. Alpha akan dapat y0 minus 1 plus beta. Lepas tu, for the second part, for the second equation tu, you have alpha 2y0 minus 3 plus 2 beta. And then alpha 3y0 minus 6 plus 3 beta. Lepas tu alpha 4y0 minus 10 plus 3 beta, 4 beta. Lepas tu dapat lagi alpha 5y0 minus 15 plus 5 beta and so on. So yang ni okay. Yang ni macam yang first ni tak boleh buat apa dah. Yang ni pun tak boleh simplify lagi dah. Tapi yang ni kita boleh factor out tu pula kan. Let's say lah, let's say. Kita cuba nak simplify lagi. Alpha dapat 3 y0 minus 2 plus 3 beta. For this part 2. Simplify by 2. Yeah, divide by 2 So alpha 2 y0 minus 5. Dia macam ni pula. Ni 5 y0 minus 3. Tak nampak pattern sangat. Sekejap. Tak nampak pattern. Macam mana kalau kita buat okay, so yang ni kalau yang ni alpha minus alpha plus beta, dan ni minus 3 alpha. Ni darab dengan, so actually dia 1, 3, 6, 10, 15, 21. Yang ni je pattern kita nampak kan. 1, 3, 6, 10, 15, 21. Lepas tu akan jadi tambah 6 tu tambah 7, 28. Kalau if you look at this, mereka I tulis sebagai U darab dengan U plus 1 over 2. So kalau U 1, dia dapat 1. 2. Sekejap, U 2/2. U 2/2 1, betul. Kalau saya letak U 2, okay. So I got 2 darab dengan 3, 6 divide by 2, 3. Okay, 6. Kalau next, bila U 3, so I have 3 plus 1, 4 darab dengan 3, 12 bahagi 2, 6. Okay. So this one I want this. I want this one. Yang ni yang saya nak ni. Kita nak simplify, kita nak tengok pattern yang mana. So tak apa, yang ni tak payah buat. Sebab yang ni nampak macam tak ada pattern kan. Tapi for the yang atas ni, kita nampak pattern dia, yang ni tak apa, sama je. Just tambah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni pun sama. Cuma yang tengah ni.
kita ada nampak satu pattern yang fix lah. So maksudnya kita tahu next point dia akan jadi apa kan. So in your case you write in terms of summation. Tak susah pun, betul, tak salah. Tapi macam lebih simple kalau kita consider this one, right? Okay, so you can rewrite your formula here. So you can write as yn sama dengan y0 tolak n, xn sama dengan x0 plus n alpha y0 tolak, okay, N. tolak, saya guna u so yang ni should be n lah n darab dengan n plus 1 over 2 plus n beta. Darab alpha doktor. Selepas. Alpha. Okay, betul-betul. Saya tak depan. Tolak alpha. Okay. Okay, so tak kira n berapa, so kita boleh letakkan dalam ni. Kita terus dapat kita punya equation. Okay. Alright. Ni for sign positif. Positif. Sign U positif. Okay, so Adi boleh sambung buat untuk yang negatif, sama je. Cuma dia punya ni akan jadi plus je lah. Ni. Jadi plus je lah, tak ada apa pun. Sama je. Cuma yang ni tolak akan jadi tambah. Okay, just betulkan itu je. Okay lah, saya puas hati yang ni. Cuma ada boleh simplify, kita buat dalam bentuk ni. Sebab nanti kita nak guna dia punya equation tu. Nanti yang ni boleh guna untuk induction ke? Boleh guna untuk induction. Okay. Induction. Okay, boleh Adi boleh betulkan lah. Induction ni sekejap saya tengok. Induction saya guna summation. So summation kan. Pening sikit. Betul-betul. Tak apa, kita pakai yang tadi lah, yang simple tadi. Tak payah ini je lah. First kita betulkan untuk bila n sama dengan 1. Lepas tu kita assume dia true for all n and then cari for n plus 1. Tu je. Okay. Okay. Alright. So, next task. Okay. For next task, kita tengok ini sekejap. Okay. Copy ni. Copy. Tak nak pakai. Ini tak perlu. Okay. Yang ni yang complicated sikit. Okay, kita tengok yang first kali. Kita Hanif pula dah. Hanif tu budak master saya, sorry. Adli. Tersasul. Okay, kita dah dapat kita punya general form. Saya tulis baliklah kat sini. So yn sama dengan y0 minus n. Xn sama dengan x0 plus n alpha y0. N alpha y0 minus beta. Minus alpha kurungan Okay. n kali n n plus 1. Okay, over 2 plus alpha beta n beta. N beta. Okay. Okay, first kita nak start. Okay, kita dah ada general dia kan. Kita nak start. Ini kalau gambar saya ni, saya start from this part. X sama dengan 30, 0. Point saya. Untuk buat point karya ni, first kita start from step 1. Kita start from point berapa? Kalau ikut gambar 30, 0 kan? Tapi ini kita nak start from arbitrary X.
Maksudnya from on the x-axis punya non-negative axis. Okay. Kita start from x0. X0 lah. Sebab kat sini point y memang kosong. Kita memang start from the positive x-axis. Okay. So bila x0 at this point, so you have to substitute point ni dalam ni. Boleh faham? Okay. Okay, first cari dulu. Maksudnya kita let lah. Kita start from x00. Maksudnya x0 tu can be anything. 0 tu adalah y kan? Titik y. So y dia adalah kosong. Okay, start from there. Start from there, kita kena cari point. Step 1 maksudnya from here, this point 30 ni, dia ke sini. Okay. And then kita kena cari time bila yang dia, okay first. Okay. So kalau substitute dalam ni ada lepas apa? At 0, 0. Dapat y1 equal to negative n dan negative 1. Okay. x1 equal to x0 plus alpha y0 kira kosong. Kosong. Okay. So minus alpha. Minus alpha plus beta. Sebab ini kosong Yang 2/2 kan. Plus n beta. Yes, plus n beta. Plus beta. Okay, ni kita dapat lah. Tak ada apa. Lepas tu, now kita nak cari time dia. Okay, time dia bila dia intersect negative y axis kat sini. Kita nak cari point dia kat sini. Macam mana kita nak cari point tu kat sini? Daripada kita start from here kan? Kita nak cari kat sini. Tapi sebenarnya kalau tengok dia punya intersect ni dia taklah intersect. Maksudnya macam mana? Dia punya time tu dia bukan macam ni lah senang kata. Jangan kita start from here, dia bukan macam ni. Dia bukan. Tapi dia macam anjak sikit. Dia macam anjak sikit baru dia potong yang ni. Dia macam dia ada extend dekat part sini. Okay. Tak apa, yang tu tunggu buat yang ni dulu. Kita buat from 30 0. Saya nak tengok bila time yang dia intersect negative y axis kat sini. Time tu maksudnya t lah. Time t ataupun your u. Saya guna u. So in your case you guna n. Okay. Okay, ni bahagian ni bahagian ni. First kali kita buat macam ni lah. Kita letakkan sign XU tu kita ni. First kali saya tulis Y0 tolak sin X N kan? Sin X N minus 1. So yang ni N akan jadi okay. Sin X0 sorry. So kita let ni let sin X0 is Z. Positive Z become Z.
Okay, so kita akan dapat so let this one become Z. So you will have yn sama dengan y0 tolak Z. Xn sama dengan x0 plus n alpha y0 tolak alpha n plus 1 over 2 plus n beta. Okay. So here Z ni can be positive, can be plus 1 and minus 1. Lepas tu, according to our previous, maksud original equation, sebelum kita dapat yang ni, original equation kita adalah yang ni kan, yn sama dengan y0 tolak z dengan xn sama dengan x sorry, bukan Original plus 1. original plus 1 Yes. x, okay, betul. X n plus 1 sama dengan yn minus z. Xn plus 1 sama dengan xn plus alpha yn ni kan? Alpha yn plus 1 plus beta. Okay. Ini original kita. Okay, lepas tu saya nak turun bawah tu. Okay. Lepas tu kita nak buat. Okay, so kita boleh substitute. First kali kita ambil general, kita nak cari dia in terms of yn, sorry. Adli buat yn yn plus 1 dengan xn plus 1. Okay. So saya akan dapat, saya substitute for any x0 dengan y0. So for any x0, y0, I have yn plus 1 congruent pula equals to yn minus nz. Xn plus 1 sama dengan xn plus alpha. So yn plus 1 tadi Zn betul. Un n Zn. Okay, sebab tadi ada n ni, n alpha y0. Macam saya buat ni, dah lupa dah. Sekejap n alpha y0 okey, sebab saya kumpulkan dulu yang ni sebab dia n alpha y0 plus beta minus y0 saya ni saya tak tulis in terms of y0 ni. Saya letak sebagai y of 0, maksudnya a function of y at the time 0. Boleh je, sama je sebenarnya. Dia sama je. Tapi saya nak macam kita confuse kan. So kita letak y0 tu, kita let dia sebagai y0. Okay. Lepas tu akan dapat plus beta. Plus beta tolak dengan yang tadi. Tolak alpha
n plus 1. Alpha z n plus 1 over 2. Okay, ini saya generalizekan balik. Sebab apa dia ada z? Sebab z ni dia ada positif negatif. Apa? Boleh faham tak? Kenapa? Sebab macam z ni macam dia ada positif 1 dengan negatif 1 kan? So kalau z tu positif 1, dia sign dia kat sini akan jadi negatif lah. Negatif. Kalau z ni negatif, sign ni akan jadi positif. Sebab tu saya letak z ni kat sini. Sebab bila both signs, for both sign, ni kan? Faham. Okay boleh Okay good. Okay, lepas tu kita nak buat. Okay, ni dah betul. Yang ni for this and this sama kan? For blue dengan red. Yang ni kita tulis dalam in terms of x0, yang blue ni. Tapi yang ni in terms of xn plus 1. Ni macam recurrent equation yang ni kalau yang ni from yn, xn in terms of y0. Tapi yang ni kita nak from yn ke yn plus 1. Itu je. Yang ni kita change dia punya notation je. Okay Alright. Lepas tu baru kita boleh buat step 1 tu. Step 1 tadi yang x0, 0. 0, 0. Adakah dah semua dah siap? Saya tengok adakah semua benda saya dah select kan? Okay, betul. So we start from the initial condition on that particular positive x-axis. Okay, so now kita boleh start. So kita cari dekat sini x0 dengan 0. So kita substitute value of 0 ni dalam kita punya equation yang merah ni. So kita tahulah y0 kita adalah 0 kan. So kita akan dapat first step yn plus 1 is equals to yn. Okay, so sekarang ni untuk dekat part x0, 0 ni z kita positif ke negatif? Positif. Okay, kita akan dapat plus 1 kan. So kita terus akan dapat yn tolak n. Xn plus 1 sama dengan Xn plus n beta. N, ini kosong, okay, N beta minus alpha. So Z ni again positive 1. So minus this one and N plus 1 over 2. Okay. Okay. Now kita dah dapat lah step 1 dia. Kita tahu dah. Maksudnya step 1 kita punya equation kita adalah ini. Dekat sini. Equation kita adalah ini. Okay, next. Step 2 baru dia nak sentuh. Kita bawa sini. Pak. Kan? Kita tahu dia nak, kita nak kat sini. So from here, from A to B ni, A kita dah tahu. So dekat equation B kita tak tahu lagi kan? So apakah value dekat B ni? Step 2. 0 y0. Y0 0. X jadi 0 kan. X 0 pula kan? 0 y0. Y0. What about Z?
Z become negative 1 sebab dah Okay. masuk nilai X negatif. So Z dah jadi negative 1 kat part sini. Lepas tu cuba try cari apa dia punya general equation. So okay, now kita dah dapat kita punya tu. So kita boleh let our X ni sebagai 0 kan. So sekarang ni Y ni tak apa. Y ni dia just positif negatif, dia naik atas dia turun bawah je. Tapi yang dekat ni dekat kawasan X. So kita boleh let X n equals to 0 lah. Ni. Betul tak? Okay, kita boleh cari. So kita kena solve for n. Maksudnya you have to find what is n. So n equals to apa? Sebab kita nak cari time, betul? Kita nak cari time bila dia touch negative y axis kat sini. Bila dia cross this negative x axis. So apa nak buat? So y tak ada masalah. Kita guna dekat xn plus 1. So 0 sama dengan xn plus n beta tolak alpha n plus 1 over 2. Okay, solve for n. And then let xn to become x. Faham. Okay. Kita solve for n, maksudnya kita nak n in terms of n equals to berapa? Xn tu ada kan? So kita tak payah fikirlah xn tu berapa. Sebab kita tahu dia x. Point kat sini adalah x something kan? xy. X0. Okay, Adi cuba buat dulu sini. Kiranya doktor yang N tu ialah kita punya time kita, time Yes. the intersect tu. Okay. Yes. N tu adalah time. Sebenarnya yn plus 1 ni semua iteration. Iteration tu sama juga dengan time. Okay. Maksud kali n equals to 10. Maksudnya 10 kali pusing, 10 kali iterate. Dia tertutup ke, terbuka ke, diverge ke apa. Itu n tu adalah time kita. Okay. So kita akan dapatlah nanti dia akan cari. Ni soft lah benda ni kan. Dia dalam bentuk apa je ni? Dalam bentuk apa namanya ni? Kuadratik je ni. N square plus n over 2. Solve kena guna solver apa tu? Buat manual, kira kuadratik formula macam mana nak cari n. Lepas tu, okay, next task nanti baru kita cari. Okay, sekejap Kalau dapat n, let's say lah n tu dapat something kan. Tapi kalau kita tengok gambar ni, okay, tengok gambar ni. Dia bukanlah maksudnya kat sini terus dia naik kan. Betul tak? Dia macam anjak. Dia anjak tu kenapa dia anjak? Dia anjak macam tu. Baru dia naik. So tak apa. Time yang apa Adli akan dapat dekat sini. Boleh faham kan? Okay. So kena ada extra step kita kena ambil dekat sini. Macam mana kita nak ambil extra step tu? Kalau integer, macam mana kita nak anjak ke sebelah sini? Tak apa, Adi buat dulu. Cari dulu n and then try to see
Macam mana kita nak buat dia time tu ke kiri? Kalau kita tengok dia memang akan anjak. Dia tak akan totally ke sini terus naik. Dia tak ada. Dia mesti macam tu. Di sini boleh dia naik. Doktor, kita punya nilai ni semua tak main perpuluhan kan? Kita just nombor Integer. integer Betul. kan? Okay. Betul. Kita tak akan dapat perpuluhan. So kalau let's say lah n sama dengan something tu, Adi dapat, lepas tu bila masukkan dapat perpuluhan kan. Maksudnya tak kena lah. Maksudnya memang time tu memang dekat situ. Time yang Adi dapat tu bukan dekat dekat sini, tapi dekat sini. Sebab tu dia dapat nombor perpuluhan kat situ. Okay. Tapi macam mana kita nak jadikan dia integer? Tu soalan saya. Macam tu je. Daripada sini kan dia anjak sikit baru dia jadi integer. Kena bundahkan. Kena. Dia bundakan. Yes, almost nak kena. Almost. Macam mana kita nak bundakan nombor perpuluhan? Tengok dia punya selepas titik puluhan tu macam 3.2 bundah jadi 3. Okey, macam mana kita nak jadikan dia 3? Apa special function yang kita boleh guna? Kalau ingat, saya ada tunjuk apa function yang apa sebelum ni ke Ali kan? Yang closest integer from the right, closest integer from Flow the left. function. Yes, floor ataupun ceiling. Ceiling, okay. So nanti ada tengok bila nak pakai ceiling, bila nak pakai floor. Okay, try dulu. Kita baru buat 2 step hari ni. Kata 2 step ni untuk naik balik ke atas dan tutup, tak ada masalah dah lah. Faham, sama je step dia. Maksud, sebab kita from ini step 1, ini step 2. So step 3 dengan step 4 sama. Dia punya method. Okay. Alright. Solve. Okay, so today kita dah discuss how to construct a point current map. So you also we also found the general formula for the point current map yang ni. So in the first step, kita nak from the positive x-axis. Maksud saya first step tu maksudnya from positive x-axis to the negative x-axis. Negative y-axis. So ni step 1. So we want to find the time in which time that this function crosses the negative y-axis. And when is the time t become integer? After it crosses this negative y-axis. Okay. Next task kita akan buat, kalau boleh, Adik dah boleh proceed dah step 3 dengan 4. Kalau untuk yang ni cuba Adik cari dia punya tu kan. Nanti kita dia punya n, dia punya time tu. Bandingkan dengan equation yang saya tunjuk dalam F tu, F plus, F minus tu. Sebab yang tu dah ada dah. Dia punya U plus, U minus tu kan. U plus tu adalah time dia tu lah. Cuba bandingkan. Kalau dapat yang tu, betul lah kiraan Adli. Okay. So F plus, kalau yang merah ni maksudnya F plus. Ini F plus. Maksudnya from the positive x-axis to the negative x-axis, kita panggil dia F plus, bawah. Daripada sini ke sini.
daripada sini ke sini kita panggil F plus. Daripada atas, daripada negatif ke positif balik, kita panggil dia F minus. Cuma kat sini je lah yang dia tricky sikit sebab dia punya point tu, time dia tu tak sama. Kita dapat time tu dekat Y axis tapi dia anjak ke tepi. So kita kena buat something lah for that time to be integer. Okay? Okay. Okay, any questions until this part? Tak ada rasanya. Tak ada. Okay. So kita boleh relax, boleh buat sini sikit-sikit sebab sebelum-sebelum ni Adi dah plot apa semua kan. So benda ni dah jadi analisis je lah sekarang. Okay. Okay, nanti completekan induction tu. Guna yang tu nanti kita check. Guna equation yang baru tadi. Okay. Alright. Okay, I think that's all for today's meeting. Ada apa-apa nak tanya before we end our meeting? Tak ada rasanya. Tak ada? Proposal tu esok saya hantar kot. Sebab ada yang dia macam tak tahu nak betulkan macam mana. Dia macam tanya soalan. Tanya soalan. Dekat part mana dia cakap? Dekat Dr. Pah tanya Dekat part mana? Ya, saya dekat situ dia tak keluar komen. Oh, ya ke? Dia ada komen, sekejap saya share screen. Boleh. Macam contohnya dia tanya macam ni. Untuk yang have discuss ni dia tanya apa yang dia tanya already know that they have studied the skill what have discussed. Dia suruh explain je lah Mungkin kena tambah rasanya kot ni, saya pun tak sure nak. Macam dia tanya yang ni, the difference, the question. What's the difference between 1.2 dengan 1.4? 1.2 apa? 1.2 untuk yang 1.2 cakap lah 1.2 ni discrete mapping from the discrete phase space. Ni discrete phase space. Lepas tu yang 1.4 tu kita punya local mapping. Local mapping tu maksudnya mapping on one of the islands tu. Yang tu in our what happened in the island in the discrete space tu, this is the mapping lah. Boleh goreng yang tu je. Yang ni memang integer doktor kan? Yang untuk nilai alpha. Alpha, beta, integer. Lepas tu apa lagi? Dan yang ni, this your yearly conclusion for this. Memang pun. This is your early conclusion, yes, because there's no line yang curve yang memang tak ada Kamtori pun kat sini. Discrete space memang takkan ada Kamtori. Lepas tu apa lagi? Cuma yang ni tanya looks like research question untuk dekat part problem statement. Oh ya ke? So boleh lah kalau nak letak ke. Ada research question punya. Question tak komen pun. Boleh lah kalau tak kita cut letak dekat kawasan research question. Okay. Apa lagi? Dan yang ni tanya points untuk yang kita punya objektif. Tanya point ni trajectory ke limiting point? Discrete points lah, to investigate the behavior of the discrete points of the discrete model defined in 1.4. Okay. Ataupun dia dah tulis dah di behavior of the points of the discrete model. Sekejap.
Boleh lah discrete point, discrete points. And then Mhm. yang ni memang dimension kita yang ni kan. Apa discrete map. Arithmetic dynamics and dynamical system research. Mungkin boleh tambah research dynamical systems on the discrete map and the arithmetic dynamics. Okay. Lagi. Yang ni. Better in methodology or Methodology. result. Okay, disuruh tak bawa ke methodology. Okay, boleh. Copy cut je, letak kat methodology. Lepas tu. Yang ni our base is derived, mungkin kita punya ni kot, apa, kita punya map kita rasanya. Oh. Nah, since our map is constructed from the our map in apa? Okay, since the tak apa tulis, since the original standard map, ciri kau tadi standard map tu derived from the physical system problem. So it could be interesting to study the physical system space in which the space is discrete. Okay je. Okay. Instead of base tu kita tulis sebagai our since our problem lah kot. Since our problem is derived from the physical system problem. Okay. So it could be interesting to study blah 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 blah. Apa benda? Alignment, justify. Ni alignment ni kot tepi ni kot kan. Okay. Lagi? Tu je kot. Tu je, alright. Tu je. Okay. Okay, I think that's all. Bila last date nak hantar esok Hantar by esok. Okay. Okay, so tak ada apa dah? Tak ada apa. Tu je kot. Alright. So insyaAllah see you next week jugalah hari Rabu. Waktu saya tak boleh nak janji, kadang-kadang ada ni lah, ada tu lah. Tapi insyaAllah kita maintain je lah hari Rabu. Okay. Hari Rabu petang ni okey kot? Pukul 2. Okay. Saya tak kisah mana-mana. Oh ya ke? Okay. Tak berani nak kata, kadang cakap hari ni ada benda lain pula. Macam tu. Okay. So Adli, insyaAllah hari Rabu lah. Waktu yang sama pukul 2. Okay. So we end our meeting with Tasbih Kafarah and Suratul As. Okay, saya end recording sekejap.